ada perpisahan. Thank you.
Malingkat matematik, mama kau sarus bunga, bensai bunga. Malingkat sains, mama rapiki, zahirul hak, bensai. Mama kau saris bunga bensai bunga. Thank you.
lady. Automatic now means to type, huh? Malika signs, Filza na Filza, Minti Muhammad Supian. Malika, Malika Islam, Nur Alia Akhila, Minti Nur Azlan. Meningkat bahasa Arab, Izara binti Muhammad.
Faizal. Meningkat Music, Muhammad Khalish Fitri bin Nur Muhammad Fairuz. Meningkat Seni Visual, Muhammad Al-Fatih bin Faizal Aziz. Muhammad Is Akil Kausar Wijaya bin Muhammad Bania dan juga meningkat RPT Muhammad Is Akil Kausar Wijaya bin Muhammad Bania. Nam Arif meningkat Bahasa Melayu Muhammad Ryan Darwish bin Rozaimi, juga meningkat Sains Muhammad Ryan Darwish bin Rozaimi. Bahasa Melayu dan Sains. Meningkat Bahasa Inggeris, Mama Ashraf Zikri bin Mama Adib. Meningkat Matematik, Nurin Patricia binti Mama Yusri, juga meningkat Nikah Islam Nurish Patricia binti Muhammad Yusri. Matematik dan pendidikan Islam. Meningkat Bahasa Arab Fatihi bin Muhammad Izzuddin. Meningkat Muzik, Khalida Zahira binti Hairuddin. Meningkat Pendidikan Seni Visual, Mama Akil Zareb bin Azman. Jasmani, Nurul Nuratun Syaukina binti Mama Hafiz. Sejarah, Wan Muhammad Amal Rushdi bin Wan Muhammad Suzainuddin. Reka Bentuk dan Teknologi, Mama Hasbi bin Sarif. Baiklah, seterusnya kedudukan terbaik di dalam kelas setelah dijumlahkan semua mata pelajarannya dan inilah hasilnya. Tahun 1 Arif, tempat pertama, Siti Nur Hafsah Safia binti Muhammad Fadil. Tempat kedua, Alia. Kuat peminat ni belakang ni. Tempat ketiga, Nur Aira Ariana binti Muhammad Syahmi. Dua, Arif. Tempat pertama, Izzah Inshira binti Zaini. Tempat kedua, Nurin Yasmin binti Muhammad Najib. Dan tempat ketiga, Nur Badria binti Maswan. Tahun 2 Bistari, tempat pertama,
binti Muhammad Safwan. Tempat kedua, Putri Anis Azalia binti Abdullah. Dan tempat ketiga, Nur Aisara Dahlia binti Dalin. Tiga Arif, tempat pertama Khadijah Aisyah binti Khairul. Tempat kedua, Mama Khairin bin Mama Khairul Hisham. Dan tempat ketiga, Ahmad Danish Adli bin Ahmad Khairuddin. Tahun 3 Bistari, tempat pertama Auni Zulaika binti Muhammad Zaini. Tempat kedua Muhammad Dani Ikmal bin Zainul Nasri. Dan tempat ketiga, Nur Sahinda binti Cairo. Tahun 4 Arif, tempat pertama Izzalfa binti Muhammad Faizal. Tempat kedua, Nurul Akira Patricia binti Muhammad Rizwan. Dan tempat ketiga, Nur Arfa Damia binti Muhammad Nazar. Tahun 5 Arif, tempat pertama Arif Hakim bin Arman. Tempat kedua, Wan Nur Azizah Hani binti Wan Muhammad Suzainuddin. Ketiga, Izzara binti Muhammad Faizal. Anam Arif, tempat pertama Fathi bin Muhammad Izzuddin. Tempat kedua, Nurish Patricia binti Muhammad Yusri. Dan tempat ketiga, Khalida Zahira binti Khairuddin. Baik, majlis mengucapkan terima kasih kepada Ustaz. Kita mohon berhenti rehat seketika untuk laluan persembahan multimedia montage. Dia kena ada bodyguard mak dia. Okay. Okay, pandang kamera. Pandang kamera. Okay. Seterusnya, Amar Ryan bin Baharin.
binti Muhammad Nazri. Ibu Muhammad Izzuddin
wa man al-fati bin wa man nadi. Wa man amar sawfi bin suhaimi. Panelo pa namin ka ba? Wa ma'ani ashraf bin wa ma'ashukri. Wa ma'akil zarif bin azman. Wa ma'ashraf sikri bin wa ma'ani. Wa ma habib an-najar bin Ruhaili. Wa hasbi bin Sarif. Wa Aziz Darwish bin Chazli Naim. Wa Hilmi bin Mama Halim. Masa Friday mak dia. Itu. Mama Irfan bin Mama Yusof. Mama Kalish bin Mama Hairul Hisham. Mama Ryan Darwish bin Rozaimi. Mama Rifki Zahirul Haq bin Zainuddin. Sekali lagi mak dia buat surprise. Terima kasih mak. Orang dah sikit mak. Mama Saihuddin bin Abdullah. Wan Muhammad Rushdi bin Wan Muhammad Suzainuddin. Aisyah Hazika binti Muhammad Isa. Azra Atika binti Afendi. Khalidah Zahira binti Hairuddin. Nur Balkis Kalisa binti Roswani. Mak pun dah sedia mungkin kat awak. Terima kasih mak. Nur Inna Sumaya binti Mama Halim. Doliana Alia binti Rosli. Nurmaira binti Rahman. Nurish Patricia binti Mama Yusri.
Nur Syairah binti Khairul. Nurul Duratun Syaukina binti Muhammad Hafiz. Nurul Syazwani binti Abdul Halim. Nurul Syuana binti Mustafa. Puteri Nur Amna Syahira binti Ishaq. Rabiatul Adawiyah binti Ismail. Rafida Natasha binti Sahari. Syamimi Adila binti Muhammad Nazri Syah. Siti Mia Maisara binti Zainal. Dan Siti Nur Atika binti Rahman. Baiklah, sebagai tanda terima kasih, sedikit cedera hati daripada pihak kami. Dengan ini saya menyengkur suara besar Cik Rosli Binti Pijan untuk menyampaikan cedera hati kepada Ustaz di persidangan. Memori tercipta walau sekatika.
Mungkin di sini kita.